Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Tan Sri Syamsuddin Abdul Kadir ialah nama besar dalam dunia korporat Malaysia. Beliau merupakan pengasas Sapura Holdings Sendirian Berhad SHSB, sebuah syarikat yang berkembang menjadi antara kumpulan konglomerat tempatan yang terkenal. Syarikat ini terlibat dalam pelbagai bidang termasuk kejuruteraan, minyak dan gas, penerbangan, pertahanan serta pelaburan hartanah. Nama Sapura sendiri dikatakan diambil daripada nama isterinya, Allahyarham Puan Sri Siti Sapura Hussein, simbol kasih sayang dan juga semangat kekeluargaan yang menjadi asas penubuhan syarikat itu. Namun, selepas berpuluh tahun membina empayar perniagaan yang berjaya, keluarga pengasas Sapura kini terjebak dalam pertikaian undang-undang yang rumit dan menyayat hati. Konflik ini bukan sahaja melibatkan soal perniagaan tetapi juga soal kepercayaan, janji dan hak dalam keluarga. Tan Sri Syamsuddin kini berusia 94 tahun. Beliau merupakan tokoh perniagaan veteran yang memulakan kerjaya dalam dunia kejuruteraan sebelum menubuhkan SHSB pada tahun 1975 di bawah kepimpinannya syarikat itu berkembang menjadi kumpulan besar yang melahirkan pelbagai anak syarikat di Malaysia dan luar negara pada satu masa SHSB pernah menjadi syarikat induk kepada lebih 40 anak syarikat dengan gabungan aset bernilai 832 juta ringgit kumpulan itu turut merangkumi entiti tersenarai seperti Sapura Resources Berhad sebuah syarikat tersenarai yang terlibat dalam pelaburan hartanah dan perkhidmatan penerbangan SHSB memainkan peranan strategi dalam mengurus dan menyelaras pelaburan serta hala tuju korporat kumpulan. Tan Sri Syamsuddin mempunyai dua orang anak lelaki yang juga terkenal dalam dunia korporat iaitu Tan Sri Syahril Syamsuddin berusia 63 tahun dan Datuk Syahriman Syamsuddin berusia 56 tahun. Kedua-dua anaknya memegang jawatan penting dalam kumpulan Sapura dan menjadi pewaris kepada legasi yang dibina oleh bapa mereka. Syahril dan Syahriman memiliki 48% pegangan dalam SHSB dengan baki 4 4% dipegang oleh Ramli Musa berusia 79 tahun seorang kenalan rapat keluarga. Tan Sri Syamsuddin Abdul Kadir telah diijab kabulkan dengan seorang gadis dari Iran, Maryam Parineh Nariman pada 30 November 2007. Ketika itu, beliau telah 3 tahun menduda selepas kematian isteri pada tahun 2004. Pada 26 Julai 2022, Tan Sri Syamsuddin juga memindahkan semua sahamnya dalam Sapura Industri Berhad kepada isteri barunya, Wan Sri Maryam yang kini merupakan ahli lembaga sebagai pengarah syarikat tersebut. Baru-baru ini, Sepura Industrial yang kini dikawal sepenuhnya oleh Puan Sri Mariam mengumumkan rancangan untuk mempelbagaikan perniagaan dan penjenamaan semula. Segalanya bermula pada tahun 2012 apabila Tan Sri Syamsuddin telah memfailkan saman di Mahkamah Tinggi Shah Alam ke atas kedua-dua orang anak lelakinya berkaitan pemilikan harta. Ini kerana beliau mahu mendapatkan kembali aset bernilai 450 juta ringgit yang diberikan kepada mereka sebagai hadiah selepas kematian isteri beliau Wan Sri Siti Sapura. Aset itu merupakan saham milik arwah Wan Sri dalam pemilikan saham dan pengurusan Sapura Holdings. Tan Sri Shamsuddin mendakwa bahawa beliau telah meminta dahkan sebahagian saham miliknya kepada anak-anak dan sebuah syarikat yang dikenali sebagai Brothers Capital sendirian berhad dengan janji bahawa beliau akan terus menerima faedah dan pulangan tertentu daripada saham tersebut. Namun menurutnya janji itu tidak pernah dipenuhi. Lebih rumit lagi pertikaian ini turut menyentuh soal siapa yang sebenarnya mempunyai kuasa kawalan ke atas syarikat serta sama ada HSBC harus dianggap sebagai syarikat keluarga atau sebuah syarikat biasa yang dimiliki mengikut struktur undang-undang. Tan Sri Syamsuddin menegaskan bahawa SHSB ditubuhkan sebagai syarikat keluarga walaupun Datuk Ramli Musa dimasukkan sebagai pemegang saham dan pengarah ia seharusnya diuruskan dan dimiliki secara adil antara beliau dan anak-anak. Namun anaknya Syahril dan Syahriman menolak dakwaan itu. Mereka menyatakan bahawa tiada bukti bertulis yang menyatakan Sapura Holdings adalah syarikat keluarga dan setiap urus niaga dibuat secara sah mengikut undang-undang syarikat Malaysia. Kemuncak kepada konflik ini berlaku apabila anak kedua Syahriman memfailkan petisyen penggulungan terhadap Sapura Holdings di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 23 September 2024. Tindakan ini pada asasnya bermaksud beliau meminta mahkamah supaya meleraikan atau menutup syarikat tersebut, melantik seorang pencair, liquidator, dan mengagihkan semula aset syarikat kepada semua pihak yang berkepentingan. Dalam bahasa mudah, Syahriman mahu menggulung tikar Sapura Holdings supaya segala aset dibahagi secara adil dan pertikaian berakhir dengan penyelidikan sesayan yang rasmi namun tindakan itu tidak dipersetujui oleh abangnya Shahril dan juga Datuk Ramli Musa. Shahril membantah keras dengan alasan bahawa langkah itu akan menjejaskan syarikat, para pekerja dan nama baik keluarga. Bagi Shahril, syarikat tidak perlu digulung hanya kerana ada masalah keluarga. Sebaliknya mereka boleh menyelesaikannya secara dalaman. Kes ini menambahkan lagi kekusutan dalam keluarga kerana bukan sahaja dua beradik bertelagah tetapi bapa sendiri menuntut keadilan terhadap anak-anaknya di mahkamah. Beberapa kali perbicaraan terpaksa ditangguhkan untuk memberi ruang kepada rundingan damai antara Syahril dan Syahriman tetapi usaha itu gagal. Saksi-saksi lain turut dipanggil termasuk mereka yang pernah menjadi pengarah dan pemegang saham minoriti. Antara perkara yang dibangkitkan termasuk pinjaman korporat bernilai 192 juta ringgit yang diberi antara syarikat dalam kumpulan Sapura menunjukkan pertikaian ini juga mempunyai kesan besar terhadap kewangan kumpulan tersebut. Isu utama yang diteliti mahkamah adalah sama ada benar wujud perjanjian, sama ada bertulis atau lisan yang menyatakan Sapura Holdings sebagai syarikat keluarga dan sama ada tindakan-tindakan anak-anak beliau melanggar kewajipan amanah terhadap bapa mereka. Tan Sri Syamsuddin telah memulakan prosiding undang-undang di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Jumaat 3 Oktober 2025 terhadap anak-anaknya Tan Sri Syahril Syamsuddin dan Datuk Syahriman Syamsuddin serta Brothers Capital Sendirian Berhad. Prosiding itu merujuk kepada dakwaan pelanggaran kewajipan yang timbul daripada usaha menyelesaikan pertikaian keluarga yang berlarutan sejak lebih sedekat lalu. Ia berkaitan saman terdahulu yang difailkan pada 2012 di Mahkamah Tinggi Shah Alam membabitkan pihak yang sama. Pertikaian tersebut berpunca daripada petisyen penggulungan difailkan oleh Syahriman pada September 2024 yang antara antara lain memohon pengagihan aset secara saksama daripada beberapa firma di bawah kawalan beliau dan Syahril. Syahril menentang petisyen berkenaan dan kes itu kini masih dibicarakan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sehingga April 2025 proses penggulungan Sapura Holdings dilaporkan ditangguhkan apabila kedua-dua pihak sedang meneroka penyelesaian di luar mahkamah. Namun tindakan terbaru Syamsuddin memfailkan proseding undang-undang dijangka memberi kesan terhadap perbincangan penyelesaian berkenaan. Kes pertikaian keluarga yang melibatkan Sapura Holdings bukan sekadar isu korporat atau undang-undang semata-mata tetapi mencerminkan kisah tragis sebuah legasi yang dibina dengan penuh pengorbanan dan kasih sayang. Dalam apa jua situasi, diharap agar semua pihak yang terlibat dapat mencari jalan penyelesaian yang terbaik bukan semata-mata melalui keputusan mahkamah tetapi dengan semangat kekeluargaan yang tulus. Semoga pertikaian ini dapat berakhir dengan perdamaian yang ikhlas dan semoga Tan Sri Syamsuddin dapat melihat semula anak-anaknya bersatu seperti impian seorang ayah yang hanya mahu melihat keluarga yang dibinanya kekal bersatu. Kerana di penghujung segalanya hancurlah harapan seorang ayah apabila legasi yang dibina seumur hidup bukan lagi menjadi lambang kejayaan keluarga tetapi medan pertikaian yang mengguris hati. Sekian.